Di antara ayat yang Allah Ta'ala perintahkan uzkurullaha zikran katsira. Firman Allah Subhanahu wa taala, uzkurullaha zikran katsira. Berzikirlah kepada Allah zikir yang banyak. Uzkurullaha zikran katsira. Berzikirlah kepada Allah zikir yang banyak. Sebaliknya orang yang tak suka zikir banyak itu orang munafik. Allah Subhanahu wa taala perintahkan kita bila berzikir, zikir yang banyak. Uzkurullaha zikran katsira. Berzikirlah kepada Allah zikir yang banyak. Allah Subhanahu wa taala tak sebut banyak tu berapa. 100, 200, 500, 1000. Jadi macam mana kita nak pastikan banyak tu? Oh, dah banyak lah. 30 masa dah banyak dah. Maka para ulama lah yang memberikan faham makna banyak itu. Maka dalam kitab Al-Imam Suyuti rahimahullah, dia mengatakan bahawa ulama fiqh kata banyak itu berapa? Ulama fiqh kata banyak itu 300 kali kata. 300 itu baru banyak. Kata ulama fiqh 300 itu baru banyak. Jadi malam ni tadi kita berfikir lebih 300. Latih pula rasa. Bila nak berhenti macam tak nak berhenti. Masya Allah. Kok kita rasa latih kita berzikir tadi, Masya Allah. Mana kata perintah Allah Ta'ala tu boleh kita nak lakukan. Sebab Allah Ta'ala kata uzkurullaha zikran katsira. Berzikirlah kepada Allah dengan zikir yang banyak. Kita tak tahu banyak tu banyak mana. Ulama lah yang memberi faham. Ulama fiqh kata banyak tu 300 kata dia. Masya Allah. Itu ulama fiqh. Ulama tasawuf pula, dia kata 300 itu belum banyak. Jadi kalau kita ni setakat 300, setakat kepahaman ulama fiqh sahaja. Ulama tasawuf kata yang banyak tu 12,000 kata dia. Masa bila kata berzikir 12,000? Kata ulama tasawuf zikir yang banyak tu 12,000. Masya Allah kata kita. Kemudian diberikan faham lagi. Yang dikatakan mereka itu 12,000 bukanlah bilangan zikir itu katanya. Bukanlah bilangan zikir itu. Jadi bermaksud ulama melihat bahawa qadar zikir tersebut yang Allah Subhanahu wa taala perintahkan kita zikir banyak itu adalah wasilah untuk mencapai satu maksud. Jadi bukanlah zikir itu dia punya maksud dia. Ada sebalik daripada zikir tersebut. Bukan semata-mata zikir. Jadi kenapa Allah Ta'ala suruh kita berzikir dengan zikir yang banyak? Setiap zikir ada pahala. Kalau kita bicara tentang pahala zikir, Masya Allah. Pahala subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar. Nabi menyebut memenuhi mizan timbangan. Subhanallah, walhamdulillah. Penuh timbangan kita dengan pahala di akhirat nanti. Sekadar kita berbicara tentang pahala, kita menyebut subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar, banyak pahala yang Allah Taala berikan kepada kita. Tapi apabila Allah Taala perintah kita berzikir banyak, bukan banyak zikir itu yang dimaksudkan, tetapi kesan daripada zikir itu. Sebab itu Allah Taala suruh kita zikir banyak. Kenapa pula zikir banyak? Kalau kita makan ubek banyak, apa tanda ni? Makan ubek ni, boleh banyak-banyak kata dia. Macam mana? Serangga pun nak makan. Jadi bila kata makan ubek ni banyak-banyak, makan vitaminnya banyak-banyak kata dia. Makan makanan tambahan suplemen ni banyak-banyak kata dia. Jadi kalau banyak-banyak itu bermaksud dia, kesihatan kita ni tidak semudah itu. Tidak semudah itu tubuh badan kita ni jadi sihat kalau makan sikit-sikitnya. Itu maksudnya. Kata ini makanan tambahan ni, macam-macam vitamin ni, makanan ni. Banyak mana nak makan? Banyak makan banyak-banyak kata dia. Jadi kalau banyak-banyak tu bermaksud tubuh badan kita ni terlampau lemah. Terlampau lemah. Kalau orang yang sihat banyak mana nak makan, sudah cukup kata dia. Yang sihat pula, tuan kalau makan banyak-banyak kata dia. Jadi apa maksud banyak-banyak? Mesti ada tujuan dan kenapa. Jadi apabila Allah Ta'ala suruh kita berzikir banyak-banyak, apa maksud dia? Maksudnya
dalam tubuh badan kita ni ada kejahatan yang cukup dahsyat. Dalam badan kita ini ada satu kejahatan yang cukup dahsyat. Kita yang buat tak reti, kita yang abang tak ada lah dia kata. Ada kejahatan yang cukup banyak yang kita tak faham kejahatannya, dan terkadang kita tertipu dengan kejahatan tersebut, kita rasa tak jahat. Sedangkan Allah Subhanahu wa taala menyebutnya jahat dan bersangatan jahat. Sesuatu yang ada tubuh badan kita ini, Allah Taala yang sebut innan nafsa la ammaratun bisu. Innan nafsa la ammaratun bisu. Sesungguhnya, kalau orang belajar bahasa Arab, ayat ni dua kali sesungguh. Inna sesungguh, lam taukid sesungguh. Innan nafsa, sesungguhnya hawa nafsu itu, la amma, lam ni lam penguat lagi. Dua kali sesungguh. Sesungguhnya hawa nafsu, sesungguhnya mengajak tuan dia buat jahat. La ammaratun bisu, bersangatan mengajak tuan dia buat jahat. La ammaratun bisu, bersangatan mengajak buat jahat. Kita sangka buat jahat, curi kertas kerapnya. Dia tak curi dah, sekarang dah okey dah. Kita kata jahat ni boleh nombor ekor ya. Tak ada dah guanti dah. Habis sekarang dah dulu musajid dah. Dah jadi AJK musajid dah. Dah tu, dah baik dah. Betul? Kita sangka macam itu saja. Kita dah baca Quran dah, rasa dah baik dah. Dah banyak puasa, rasa baik dah. Habis tu, tak payahlah nak berzikir dah. Habis nak meropong lah. Allah Ta'ala kata zikir banyak. Zikir banyak menggambarkan nafsu itu sangat licik dan sangat jahat. Menipu kita. Cukuplah kejahatan nafsu kita ini dikatakan jahat. Kita tidak kita tidak memandang kepada Allah. Cukuplah nafsu ini jahat, kita kata tidak memberikan perhatian kepada Allah Subhanahu wa taala. Cukuplah hati kita ini jahat bila hati kita ni pandang ke lain, pandang ke harta, pandang ke dunia. Jahat tak? Kita orang tak jahat. Kita orang tak jahat. Tak khusyuk sembahyang. Biasalah tu kata-kata. Hati kita terpaut kepada harta, kepada dunia, ataupun hati kita cenderung kepada yang lain daripada Allah. Kita orang jahat tak? Tak apalah jahat pula, biasalah tu. Tapi cuba laki cari perempuan lain, macam pandang perempuan lain. Jahat tak? Oi, jahat lelaki dan dipandang perempuan lain. Cuba isteri dengan suami berjalan, laki yang pandang perempuan lain. Jahat tak? Disiku pun laki jagalah mata tu dia kata. Jahat tak? Jahat. Bagi seorang isteri, kalau suami terpikat kepada yang lain, memandang yang lain, bagi isteri ni jahat ni laki ni. Allah pandang bukan luar pun. Mana boleh? Walaupun suami tadi bagi makan cukup, bagi duit cukup, bagi omeh cukup, tapi kalau suami memberikan perhatian ke perempuan lain, marah tak ada? Marah, jahat laki ni. Kita memberikan perhatian yang lain kepada Allah, kita nampak tak jahat. Tak tahu kita jahat. Jahat. Allah Subhanahu wa taala melihatnya jahat. Sebab apa? Sebab kita memilih untuk memandang kepada yang lain daripada Allah Subhanahu. Kita yang nampak tak jahat. Sebab itu bila suruh berzikir, zikir banyak-banyak kata Allah Taala. Fuzkurullah dzikran katsira. Banyak-banyak. Ulama fiqh kita ganti, ulama tafsir kata 12,000. Ulama tafsir kata bukan maksud 12,000 bilangan yang banyak itu. Berzikir yang banyak kata ulama tasawuf, sehingga bila lidah kita berhenti berzikir, hati tak berhenti berzikir. Masya Allah. Sampai tahu bila kita berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, bila lidah tak berzikir, hati tetap ingat pada Allah Subhanahu wa taala. Jadi